Habis tu I nak gila perempuan ke? Memang I kena gila jantan pun. Kalau gila perempuan macam mana? I bernonok, perempuan tu bernonok. Habis tu you nak suruh I jadi ni apa tu apa tu ni apa dia yang kuih yang tu yang lipat ada kacang tu panggil apa? Ha tu jap tu. Ramai ni. Kuih ada kacang lipat. And apam balik. Apam balik ha. Kau nak jadi aku apam balik ke? Pastilah aku kena gila jantan. Takkan nak gila perempuan, anjing. Kau nak guna peribahasa pun tengok orang. See the face, okay? Oh my god. Apa tu kau yang perempuan tu gila apa? Betul tak? Mestilah I ni kenalah gila jantan. Takkan nak gila perempuan. Kalau gila perempuan tu dah tak betul. Faham? Ya, kenapa tak masuk situ kan? Kata I gila-gila dah kenapa? Ha? Kau nak jadi aku karipap kosong? Ha? Karipap yang tak ada inti? Ha? Makan untuk budak-budak? Aku ni karipap inti penuh tau. Ha? Masih tidak lagi dibagi makan. Masih penuh. Ayuh, tolonglah. Kan, jangan baca komen kerja tu. TL je, kan? ITL je. Ha, perempuan gila tu, Jad. Laki dia tu, ha, hidung kau bergerak lah, Jad. Bergerak? Ya Allah, dia kata hidung aku bergerak pula. Adik sajak tu, sabar dia cakap pasal ayah sakit. Inti penuh. Ha, okey je gila jantan. Dari kahwin dengan laki Melayu tesis kena tinggal kan. Biar orang gila saja balik terbalik kan. Kan? Yalah. Dia kata kita gila jantan lah apa. Habis tu nak gila apa orang macam saya ni? Ha, even perempuan pun mestilah kena jodoh dengan lelaki. Takkanlah jodoh dengan perempuan. It's not make like, you know, because I'm already, yeah, because I'm girl, I'm pussy girl, so I cannot be like, you know, pussy girl must be find with the man. We cannot become pussy and pussy become like puss, you know. It become double. It's double, you know. It's double. Ni tak boleh ke sini? Belakang ni, tutup kereta ni. It become, if girl with girl, it become pussy, gitu, pus. Apa tu pus? Tak pernah kena clean wanita. Eh biarlah, 10 kali aku nak clean pun akhirnya menjadi juga ke sini perempuan tau. Pas perempuan perempuan menjadi juga. Menjadinya. Tuan tengok dulu. Okay, okay. Hidung saja petak ujung dia. Tu kepik tu. Tu botol tu. No, tu ha. Dah jom. Nah. Okay lah, yuk, kita nak gerak. Kita nak gil-gil. Kita nak gil-gil. What gil-gil? This fucking clock. Oh my god. Tak tahu. Oh my god. Okay, bye.